got it for it. Kebakaran lah, Sfijo. Kebakaran, blok 31. Mana bomba tak ada bomba pun? Bomba tengah parking. Cepat bomba! Mana tadi? Allah, Allah, tengok. Dia punya asap dah kuat dah tu, Mak. Mau satu blok ni habis nanti. Bomba, sana bomba. Cepat bomba, cepat. Kebakaran lah, Sfijo. Kebakaran, blok 31. Mana bomba tak ada bomba pun? Bomba tengah parking. Cepat bomba! Mana tadi? Allah, tengok. Dia punya asap dah kuat dah tu, Mak. Mau satu blok ni habis nanti. Bomba, sana bomba. Cepat.